Timbalan Perdana Menteri menzahirkan kebimbangan terhadap peningkatan mendadak kes penipuan e-kewangan. Tegas Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, komponen jenayah siber itu menyebabkan kerugian RM40.7 juta ringgit bagi tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Jumlah tersebut melebihi kerugian keseluruhan sepanjang tahun lepas iaitu RM40.5 juta ringgit. Bayangkan kerugian selama 5 bulan tahun ini telah melebihi kerugian selama 12 bulan tahun sudah. Jadi ini satu perkembangan yang amat mencabar sekali. Ditulis sekali menggerunkan tapi memang mencabarlah. Saya percaya sudah sampai masanya MCBF bekerja bersama-sama dengan pihak-pihak yang berkaitan termasuk Bank Negara dan Suruhanjaya Security dalam usaha meningkatkan pencegahan jenayah penipuan e-kewangan ini. Kerjasama yang padu kepada... Beliau menjelaskannya kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Jamuan Aidilfitri Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF di Shah Alam. Sejak Januari hingga Mei lalu, jenayah siber di Malaysia telah menyebabkan kerugian RM153 juta ringgit. Nilai tersebut merupakan 38% daripada kerugian keseluruhan tahun lalu berjumlah RM398.6 juta ringgit. Mengulas mengenai cadangan Perdana Menteri untuk memperkenal cukai perniagaan dalam talian, Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata, perbincangan lanjut mengenainya akan diadakan bersama Perdana Menteri.